Sarawak bakal menubuhkan taman agro di beberapa lokasi tertentu bagi memajukan industri makanan dan hasil pertanian. Langkah ini diambil bertujuan mempertingkatkan aktiviti ekspor penghasilan bahan makanan dan pertanian di Sarawak. Menteri Muda Pertanian Negeri Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, usaha ini merupakan sebahagian dari pendekatan strategik kerajaan melaksanakan transformasi pertanian khususnya di kawasan pedalaman. Inisiatif ini menyumbang kepada pembangunan dan mempertingkatkan taraf sosioekonomi golongan petani Sarawak. Mengaplikasikan kaedah-kaedah moden pertanian termasuk teknologi digital dan precision farming. Setari dengan pendekatan kerajaan untuk mengkomersialkan bidang pertanian melalui ekonomi digital economy. Menurut beliau, penubuhan taman agro akan dimulakan di Sarike melibatkan kawasan seluas 121.4 hektar. Kawasan ini dipilih adalah kerana ianya mempunyai potensi yang tinggi untuk pengeluaran hasil pertanian dan kedudukannya yang strategik serta mempunyai infrastruktur fizikal dan logistik yang baik. Kerajaan negeri juga akan meluaskan inisiatif ke kawasan lain bergantung kepada kesesuaian tanah dan infrastruktur. Penubuhan taman agro itu bakal menjadikan Sarawak pengeksport utama hasil makanan dan pertanian di Malaysia dan berupaya merancakkan lagi kegiatan ekonomi negeri.